Saya percaya jika perang tarif ini terus menjana momentum terutamanya oleh negara perdagangan utama seperti China dan Amerika Syarikat, tidak lama ianya akan merebak ke seluruh, seluruh dunia. Negara-negara akan mula mengamalkan dasar tertutup berbanding dasar terbuka yang diamalkan oleh kebanyakan negara termasuk negara kita Malaysia. YB Jitra dalam jawapannya semalam menyatakan Tahun hadapan Kulim Hi-Tech Park yang menjadi permata perdagangan negara serta negeri akan menyambut ulang tahun yang ke-30. Dan hasil daripada kepentingan perdagangan dunia ini Kulim Hi-Tech Park menjadi subur dan diburu oleh para pelabur dari seluruh pelosok dunia. Jika situasi perang tarif ini semakin merebak, semakin memburuk di mana memang kita jangkakan akan menjadi lebih parah. Kedah dengan 29% danaan ekonomi disumbang oleh sektor pembuatan yang amat bergantung kepada import dan ekspor akan turut terkesan. Tarif yang dikenakan kepada Malaysia oleh Presiden Trump pada kadar 24% adalah antara terendah selepas Singapura dan pengecualian tarif terhadap barangan elektrik elektronik yang diberikan memang ianya memberi sedikit kelegaan kita mungkin boleh men mendapat manfaat jangka singkat daripada ketetapan ini namun hal ini adalah bersifat sementara rapuh dan tidak menentu seperti pengumuman tarif yang dibuat oleh presiden Trump sepanjang 3 bulan yang lalu juga bersifat sementara rapuh dan tidak menentu untuk kedah berdaya tahan sebagaimana yang diharapkan oleh gagasan negara kedah kerajaan negeri perlu menyesuaikan diri dengan situasi semasa dan situasi yang akan datang sebagai perumpamaan bagi saya tidak salah jika seorang nelayan membelah ikan di dalam kolam apabila laut bergelora apabila lautan ekonomi global sedang bergelora kita perlu beralih arah kepada ekonomi domestik seperti pertanian industri perkilangan tempatan pelancongan domestik serta ekosistem perniagaan yang ditunjangi oleh rakyat tempatan Mengambil contoh negara Kanada yang dahulunya merupakan sebuah rakan dagangan Amerika Syarikat kini setelah dikenakan tarif 25% minta izin 25% telah beralih, beralih arah dengan pantas mengubah haluan dengan memperkasakan ekonomi domestiknya dengan mengamalkan prinsip buy Canadian iaitu membeli barangan Kanada tersendiri iaitu satu prinsip untuk menggalakkan rakyatnya membeli barang yang keluaran negaranya sendiri berbanding membeli barang yang keluaran terutamanya daripada Amerika Syarikat. Ini yang berhormat Speaker, dengan situasi perang tarif ini, persoalan yang perlu kita teliti kini adalah apakah kita boleh terus selesa dengan ekonomi terlalu bergantung kepada tawaran dagangan negara luar. Apakah akan terjadi apabila negara-negara lain tidak mahu menerima barang yang keluaran kita? apakah akan terjadi jika negara-negara lain tidak mahu menerus terus mengekspor barangan seperti beras dan keperluan asas lain kepada kita? Persoalan ini perlu dijawab bagi menentukan hala tuju dasar ekonomi negeri. Yang berhormat Speaker, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada tim pelaburan negeri Kedah yang diterajui oleh YB Jitra di atas kejayaan mengemudi sektor Pembuatan negeri sehingga berjaya mencatat pelaburan keempat tertinggi dalam negara bagi tahun 2024 dengan jumlah pelaburan sebanyak RM45.8 bilion. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih juga kepada Kota Darul Aman yang mengiktiraf, yang menyanjung usaha-usaha yang dijalankan oleh uh, tim YB Jitra. Dan ianya akan lebih rancak lagi atau lebih banyak lagi pelabur-pelabur yang akan datang sekiranya KXP dapat diberi kelulusan dengan cepat.